Mantap tu. Headshot. Bapak banyak datang kat aku tu. Bapak dia ramai gila. Sumpah ramai tak tiba. Hello dan assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Ika Rukun. So hari ni aku nak main game lain lah. Macam korang nampak, hari ni aku nak main CODM, Call of Duty Mobile. Aku nak main mode multiplayer. Ada satu mode tu, dia ada limited day. Dalam lagi berapa hari je lagi, lagi 5 hari je lagi, iaitu Attack of the Undead 20. So ya, yeah, tanpa buang masa, let's go kita cuba. Eh, lama betul nak dapat match eh. Agak lama eh guys. Oh, akhirnya. Alright, so kita dah masuk ke dalam game. 8 7 6 5 4 3 2 1. So, by the way, game ni dia dia akan pilih random tau. Ni, waktu awal ni jagi. Ni, like, dalam 10 second dia akan pilih siapa yang akan jadi zombie. So just dia macam main zombie-zombie lah macam tu kan. So sekarang aku survivor. Mantap. So kita akan cari ni ya, zombie. Bukan kita cari, kita kena survive lah daripada daripada kena jadi zombie. Aku dengar macam ada zombie lah kan aku. So aku dengar bunyi pisau. Oh, bukan. Bukan eh guys. Jom kita keluar. Mana tahu jumpa zombie kan. Biasanya kena main survive tapi kita gangster guys. So kita redah aje. Oh, tinggal 4 lah orang je lagi. Oh my god. Aku rasa macam ada orang nak belakang aku. Enemy contact. Aku rasa belakang aku ada orang. Kita survive kat sini. Mantap tu. Headshot. Bapak banyak datang kat aku tu. Bapak dia ramai gila. Sumpah ramai tak tipu. Oh my god. Wow my. Ramai sangat duk. Bapak ramai sekali datang serbu aku. So tinggal lagi seorang je. Tu last survivor. Aku tak tahu dekat mana. Aku nampak dekat sana. Okay, dekat sana. Let's go. Kita cuba. Eh, ini kat belakang ke? Oh, aku rasa dia kat atas lah. Haa, ni pun dia. Mati dia. Mantap geng. So basically dia punya mod dia macam ni lah. Oh, final kill cam kita eh. Memang gempak lah kan. Oh, mantap. And yep, kita dapat MVP ya guys. Oh, mantap. Nice work. Well done. Dengan berapa kill eh kita dapat MVP tu? Mari kita lihat. 7 kill. Oh, sama je dengan orang cuma kita MVP lah. I see. So, yep. Kita akan main lagi sekali sebab sekejap sangat kan guys. So, 20 orang je. Lagipun tadi tak survive lama. Kalau survive lama, maybe game tu jadi lama. So, yep. Alright, so kita masuk dalam game. Okay, map ni. Kalau map ni aku rasa nak pakai ni kot. LMG je lah. Kita main survive. Kena gangster lagi dah guys. Apa ni main camping ni guys. Tak main lah camping ni guys. Alright, so kita stand back atas ni. Alamak. Saya yang jadi zombie guys.
Allah, tak sempat. So kali ni kita jadi zombie eh. Tak apa. Tak ada masalah jadi zombie. Oh my god, tak. Oh my god. Oh my god. Oh my god, lasik, lasik, lasik. Dia mesti nak naik atas ni. Ke tak? Tak. Okay, so yep. Okay. One. Dua. Mantap. Oh, tertekan map, tertekan map, tertekan map. Oh my god. Ada orang kat belakang. Oh, kat sini lagi ramai. Oh my god. Ramai gila. Tak relax betul lah. Mantap. Oh, dia orang kejar aku lah. Oh my god. Flash bang. Jap, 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 jap. Santai lu, santai lu. Eh, mantap. Now. Satu. One down. Kita try ambil ni. Makan tu. Mantap guys ya. Okay, sini tak ada orang eh. Kat sana. Baik, lagi 11 orang eh. Mantap, headshot. Oh my god. Okay. Mantap. Eh, ada orang kat tepi aku. Tak ada. Kat atas ni ada orang. Tak ada orang eh. Tak ada orang. Wih, ada snipe eh. Mantap bah. Oh. Oh, ni snipe dia. Makan tu. Oi, depan aku. Mantap. Lagi 3 orang je. Dia tak nampak, dia tak nampak aku. Tolonglah. Ya Allah, oh, tak kena-kena. Oh my god. Lagi 2 orang eh. Lagi seorang je. Okay, mantap. Lagi satu. Oh, ni dia. Adakah kita final kill cam lagi? Aku nak final kill cam. Oh, mantap. Okay, kita final kill cam lagi, guys. Memang gempak, guys. Itu dia, itu dia, itu dia. Oh. Sekali dah kena, sekali dah kena. Oh, lagi sekali. Okay, ni last. Ya, itu dia. Tapi kita tak MVP lah. Tak apalah. Nombor 3. Okay lah tu. Mission accomplished. Good work. Alright. So, kill paling banyak aku. Okay. Tak apa. So, ya yeah, guys. Aku main 2 game je. Boleh tahan cukup lah tu 2 game je kan guys. Next video kita akan main lagi CODM. Kita tengoklah kita nak main mode apa pula lepas ni. So yep. Alright guys, so that's the video for today. Aku harap korang enjoy video ni. And jangan lupa untuk subscribe, like and share this video to all your friends or anyone. So yeah guys, I'm Hikaru Kun. Stay positive.